Guys, ini ialah kereta yang paling-paling menarik untuk wanita lah, wanita. Aku rasa 9 daripada 10 pembeli kereta ni akan jadi wanita dah. Ialah wanita sebab kereta ni memang sesuai untuk wanita. Budak lelaki pun boleh, budak lelaki bukan tak boleh beli. Tapi ini memang target dia untuk budak perempuan lah. Aku rasalah pendapat saya, pendapat saya. Sebab design kereta ni memang lain, memang ini ialah kereta untuk wanita, saya rasa. Saya tengok daripada kawan-kawan saya yang datang, budak perempuan memang suka kereta ni. Dia orang kata, so cute. Ini ialah Orago Cat. Kita tengok apakah spek kereta ni sebelum kita tinjau luaran dan dalaman dia. Since dia ada dekat spec sheet, kereta ni tak pendek tau, 4254 tau dia punya panjang. Dia punya height 1596, dia punya width 1848. Kereta ni agak lebar, agak lebar. Wheelbase 2650 tau, wheelbase pun bagus. Ground clearance 145. Kereta ni ialah kereta EV, so maka dia punya power 126 kilowatt ataupun 171 PS dan 250 Nm torque. Max speed, torque speed dia ialah 152 dan bateri dia boleh pergi sejauh 500 km. Memang paling bagus ni. Kalau masukkan DC charger 0 to 80% dalam 60 minit, 30 to 80% dalam 40 minit dan AC charger 10 jam lah. Tapi biasa yang claim-claim ni masuk DC charger berapa minit, korang kena faham bahawa kalau dia masukkan DC charger, apakah capacity DC charger yang itu? DC charger boleh berada daripada 60, 100, 150, 120 sampai ke 200 kWh. So, dia orang bagi masa tak adil sebab kadang-kadang dia masukkan DC charger dengan kilowatt yang lebih tinggi. So, ada yang overclaim lah. So tak apa, kita tengok lagi apakah spek-spek yang lain yang ada dalam kereta ni. Tak nampak lah, tulisan terlalu kecil, kita tengok tulisannya besar. Kenapa tak boleh? Ok, kereta ni boleh jalan 500 km, 171 PS, 250 Nm torque. Dia ada beberapa spek. Yang ini. Sorry, saya dah terlepas. Patutlah tak jadi. Okey, yang ini aku cakap balik. Yang ini ialah 143210. Yang tadi tu, yang tadi yang kita nampak lah, ya apa aku buat ni? Yang tadi 171250 ialah sebenarnya Orago Cat GT yang itu. Nanti kita akan tengok yang itu. Kita tengok yang ini dulu. So yang ini dia kurang sikit. 143210, yang itu je lah 171250. So dari segi horsepower dia kalah sikit. Aku tunjuk harga dulu. Kelam kabut lah aku. Macam mana ni? Adakah harga? Dia kadang-kadang dia boleh, kadang-kadang dia tidak. Okey, boleh. So yang ni dia ada bateri yang boleh jalan 400 km, nama dia Tech. Harga dia ialah 828, dah bagi offer. Dulu harga dia 989. Harga dah turun sikit. So ada 6-way adjustable seat, low speed emergency braking. Lagi satu ialah 400 Pro, 898, 500. Dia ada 360. Kelebihan dia ada 360 dan wireless charger. Dan ada ACC, adaptive cruise control. Yang 500 tu, yang ini 1 juta lah. Harga dulu ialah 1199. So dia ada apa? Dia ada driver seat massage system dan ada intelligent parking. Okey, 1 juta lebih kurang 38,000 macam itulah. Okey. So ini dia Orago Cat. Kau tengok daripada depan memang cantik.
Kereta kat Malaysia sebiji macam kereta yang ni, sebab hari tu saya pernah nampak video-video dia orang yang buat masa media drive. Kereta dia orang semua dia akan keluar Sawadika. Sama lah dengan kereta ni. Okey, tengok rim dia. Rim yang begitu menarik, datang dengan tayar GT Comfort 225. Apakah saiz tayar? Bagi saya masa sikit. Saya tak nampak. Saya buka lampu, saya nak tengok mana saiz tayar. Okey, 215/50R18. Okey, dia menggunakan rim saiz 18. Aku dah lupa kat depan tunjukkan lampu Ini dia. Lampu dia ialah intelligent light. Lampu dia memang cantik. Kereta ni tak ada kereta yang serupa dengan dia Sebab tu dia ialah kereta yang unik. Dekat depan macam ada dua exhaust kat bawah, tapi tidak. Dia ada kat bawah ni, boleh nampak. Yang ni, honeycomb lah, honeycomb. Honeycomb pattern, corak honeycomb dekat grill dia. Dan dekat sebelah sini, aku tak tahu sama ada apa-apa maksud ke, tapi ada honeycomb punya design sikit je. Tak banyak, kau tengok. Sikit je. Kat kiri kanan tak ada, kat sini je. So itu ialah part of the design. Dan dia punya logo Ora Good Cat. Dan sebelah kanan pun sama, ada sedikit honeycomb pattern. Dari segi atas dia ada satu sensor. Dia menggunakan wiper yang sama juga. Wiper yang sama juga macam wiper-wiper kita. Dan kereta ni ada two tone warna dia. Ini ialah macam warna teh tarik. Tapi kat atas ialah metallic brown. Sangat-sangat cantik kombinasi warna yang sangat-sangat cantik. Dan wing mirror pun sama. Metallic brown. Kita tengok daripada tepi. Kereta ni tak ada kereta yang serupa dengan dia. Nak tengok macam Fiat 500? Bukan juga. Nak tengok macam Ford Focus? Bukan juga. Nak tengok macam Volkswagen Beetle? Bukan juga. Memang unik. Memang-memang unik. Dekat belakang, lampu dia tak ada. Kat atas tak ada lampu. Dia punya lampu dekat mana? Dekat bawah bumper. Dan integrated di dalam sini lah. Dalam cermin dia, nampak? Lampu dia integrated dalam cermin. So memang menarik. Memang-memang menarik. Kat bawah, bumper tak ada apa-apa Hitam je. Warna hitam je. So ada integrated kamera kat bawah. Dan ini nama dia, Good Cat. Aku rasa lebih banyak budak perempuan akan beli kereta ni. Nama pun dah nama kucing dah. Kucing kesayangan. Dari segi spoiler dia, integrated dan third brake light kat bawah. Nampak? Dia punya shark spring antenna. Ini rupa bentuk shark spring antenna dia. Okay, jangan lengahkan masa. Jom kita masuk ke dalam. Ada blind spot kereta ni spek paling tinggi. 959. Dia claim boleh sampai 501 km lah. Tapi kebanyakan ni semua overclaimnya. Tengok pintu dia begitu cantik sekali. Dalam warna perang. Ini ialah soft PU Soft PU. Ini ialah quilted leather. Quilted leather. Dan butang-butang dia boleh tahan juga. Warna hitam. Dekat bawah ialah hard plastic. Hard plastic. Tengok design ni. Design dia menarik. Dekat sini pun ada design. Lock and lock. Butang dia boleh tahan. Handle dia boleh tahan. Rasa dia. Okey, kat sebelah sini. Warna teh tarik. Kat dalam warna putih lah. Nama apa? Ora. Ada electronic seats. Tapi oleh kerana spek ni ialah spek. Masih saya rasa spek rendah. Sebab spek paling mahal ialah spek GT. Yang ini ada power seat dekat sebelah driver dan massage seat dekat sebelah driver saja. Ini ialah semi leather Apa maksudnya? Kat tengah ialah seperti suede. Dia bukan material kulit kat tengah. Material yang ini
material suit, tapi quilted lah. Yang kat atas tu quilted leather. Okay, pemandangan kopi anda sebiji macam Mercedes A-Class. Dia punya screen eh, dua screen sekali macam Mercedes A-Class. Steering dia separa warna dan ada setting chrome garnish kat bawah. Ha, memang lain. Memang lain. So jom aku masuk. Jangan mau masuk lagi. Design dekat sebelah sini cantik juga. Boleh tahan. So okay, saya tutup radio. Okay lah. Dia kata okay je. Aku tengah cari radio mana. Okay. Tengok screen dia. Cantik eh. Screen dia very nice. Dua screen. Sini dan sana. So kita tengok sikit. Tak berapa besar tau. Dia punya bingkai je besar. Tapi dia punya screen tak besar. Bingkai saja yang besar. Message. Hello. Okay, ada Wi-Fi sound, display, customize system. Boleh tahan lah, boleh tahan. Okay, butang-butang ni pula. Macam mini. Sebiji macam mini. So, kereta ni dia ambil inspirasi daripada pelbagai jenis kereta. Sebab tu kita tak boleh kata kereta ni kereta apa. Dia punya kulit eh. Dia punya kulit lain sikit. The leather is a bit different. The texture, the material is a bit different. It's not like our normal leather, but it's a bit of a rougher type of leather. So, it gives the car a bit more texture. But I would believe this texture will be a dust magnet over time. So tengok dia punya grill kat tepi, pintu sebelah sana. Memang menarik. Ini seat dia. The seat ada highlight eh, berwarna perang. So dia sangat-sangat lain daripada kereta-kereta biasa. Dia punya rearview mirror macam frameless, macam bukan. Ha, dia ada satu frame hitam, plastik hitam kat tepi. So, hampir-hampir frameless lah. Dia ada satu USB-A dekat sini untuk dashcam eh. Ha, bagus, pandai macam Proton X70. Aku nak buka aircon dulu. Aku nak cuba. Ha, macam mana ni? Aku nak cuba buka aircon. Oh, kat sini. Ha, nampak? Buka aircon je, dia punya yang ni dah keluar. Wow, best. Panas. Okay. Rearview mirror inilah canvas. PU lah. Bukan canvas. PU. Tapi tak ada cermin eh. Ini satu kesilapan yang sangat besar. Bukan tak ada cermin. Tak ada lampu. Budak perempuan mesti merajuk ni. Ini pun sama. Dia tak ada lampu. Waktu malam budak perempuan mesti bising. So, Aura Good Cat. If you are listening to me, watching my video, please add a light here. This car is normally for ladies. Ladies will be very, very disappointed because during the evenings when the ladies want to go for clubbing, want to go for dinner, their mascara, they want to fix their makeup, you don't have a light. Very, very important. You do not know your market targeting. Okay. Dia punya leather sangat-sangat halus. Kat bawah pun sama. Very interesting steering and the design. This part is the kind of setting chrome. So, lain-lain daripada yang biasa. Ada banyak multifunction di sini. Sebelah kanan pun sama. Okey lah, kita boleh belajar lah. Kat bawah ada dua USB-A. Satu power socket, boleh letak barang. Ada dua cup holders dan ini dia punya gear knob. Gear knob dia macam ni, boleh tahan. Dan ini dia punya electronic parking brake. Dan dia punya screen sangat-sangat jelas. So, on this part, you can see your wing mirror and a very small opening. Very good. Kebanyakan kereta daripada brand Haval, GWM, Aura Good Cat semuanya ada dia punya wing mirror dekat pintu lah.
So maka anda boleh nampak, tempat ni boleh nampak. Kalau dia masukkan dekat tepi wing mirror, habis, tutup, tak nampak. The blockage on the A pillar is minimized because of this opening here. Very good. You get a tweeter here. And dekat atas dia, yang ni hard plastic tau. Yang ni saja leather wrap. So boleh tahan lah. Dia ada panoramic moonroof. Oh bukan, yang ni sunroof. Panoramic sunroof. Okay, sampai ke belakang. So seat dia agak selesa. Kat sini pula apa yang ada? Okay, you have a small opening. And then you have a wireless Qi charger here. Wireless Qi charger here. You can see this Qi branding. You can put your phone here. So it's a very simple car. Not too much drama. And let's check out the glove box. Not too big, but sufficient. Sufficient. The design are all hard plastic. Material are all hard plastic. So let me turn off the aircon. Let's go to the back. Kita tengok belakang pula. Dekat sini ada satu kotak boleh letak. Oh bukan, yang ni untuk fuse box. I'm sorry. This is for the fuse box. Let's check out the back. Okay. Door opening is quite wide. Kita buka agak besar. Material dia sama je dengan depan. Yang ini ialah, oh tak ada, yang ini hard plastik. Material kat depan ialah apa? Kita tengok. Material dekat depan ialah soft PU, soft PU. So lain. This is hard plastic. Why must they cost cut? I don't understand. It's just not a lot. So this part is still leather, coated leather, very nice, hard plastic kat bawah. So seat belakang dia macam ni. Ini rupa seat belakang dia. You sit quite low, even though the car is quite high. You sit quite low, and you can actually put down the seats to improve your boot space lah. So kita masuk, let's go in and take a look. Ada satu USB-A . Okay, pemandangan kokpit anda. Ini cantik ni. Sebab dia mainkan dengan warna . Warna dia kontras, so sangat-sangat cantik. Anda kalau tengok ke atas, ada panoramic sunroof. Memang bagus. So kalau kita naikkan dia punya seat, dia pun ada center console . Center console, ada dua cup holder. Ini macam Volkswagen. Okay. Boleh tahan lah saya kalau duduk kat bawah. Kat belakang, ada empat jari. Kalau kat depan, maximum speed. Seat saya pun ada satu genggaman tangan lagi. So masih bagus, sangat-sangat bagus. So itu saja untuk Ora Good Cat. Kereta yang agak menarik untuk wanita, bawa family, bawa budak-budak. Memang sesuai lah. 500 km, memang satu range yang paling-paling sesuai sekali untuk Malaysia. Kau bawa dari Kuala Lumpur boleh sampai Penang. Kalau kau bawa dengan Behema, bukan bawa macam Antu Plus Set. Jom kita tengok, okay, komen sikit pasal dia punya design . Very nice . Kau tengok desainnya daripada sini. Dia integrate dia punya glass kat sini. Very well done, very well done. Tapi boleh tahan atau tidak, saya tak tahulah. So belakang dia ada sikit mirip Audi Q5. Tak ada power boot. Ini dia. Boot dia susah sikit nak masuk barang . Sebab dia tinggi . The load lip a bit high . For this car, so you have to carry the things over the load lip. Boot space is also not very big. Tak berapa besar. Ada lampu kat sini. Boleh masuk satu bag 24 inci. Kalau anda nak masuk 28 inci boleh berdiri, tapi susah, memang susah. Susah nak masuk. So itu saja pemandangan ke dalam. Ini rupa dia. Oh, gila boy. Ora Good Cat. Saya rasa 80% orang yang beli kereta ni akan berasal daripada kaum wanita. Okey. Cantik. So terima kasih menonton bersama kami. Kap Kun Kap, kita akan buat review untuk Ora Good Cat GT. Aku rasa Malaysia tak ada GT tu.
Malaysia yang biasa-biasa je macam ni. Okay. Tekan loceng. Bye-bye.